Okay. Apa ni? Daging korban. Oh, sekolah mana? Sekolah Sentul 1. Sentul 1. Ramai dia boleh lah. Berapa orang ni? Boleh main bola ke? Boleh main apa? Ada sini, bapak ni cucuk vaksin. Oh, iya ke? Oh, berapa orang duduk sini? Berapa? Iyalah. Haah. Haah lah. Ya. Okey, jaga baik.